Polis kontingen Terengganu menubuhkan pasukan khas bagi menyiasat kes samun melibatkan pemain Terengganu FC TFC Muhammad Ahyar Rashid Khamis lalu. Pasukan khas tersebut sedang giat mencari petunjuk termasuk menerusi rakaman televisyen litar tertutup di kawasan yang mungkin dilalui suspek. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu Assistant Commissioner Azli Mohd Noor berkata, setakat ini 3 keterangan telah diambil daripada Ahyar, kakak beliau dan seorang penghantar makanan yang membantu mangsa. Percaya lebih daripada 2 orang. Lebih daripada 2 orang. Ya, pasal mangsa melihat suspek keluar daripada belakang kenderaan 2 orang dan 1 lagi daripada depan. Tapi motif memang samun lah setakat ini. Setakat ini kita menjurus kepada samun. Saya meminta kepada orang ramai supaya tidak membuat persepsi atau membuat spekulasi tentang penglibatan mangsa di dalam lain-lain kes. Baik, untuk lagi perkembangan dari Terengganu, kita langsung ke sana bersama-sama Baharum Rahim. Silakan Baharum. Terima kasih. 9 kes direkodkan sepanjang pelaksanaan Ops Pantau 2024 oleh KPDN Terengganu bermula 12 Mac hingga 9 April lalu. Ia melibatkan jumlah kompaun RM2,000 dengan nilai rampasan lebih RM30,000. Kes tertinggi melibatkan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 iaitu 5 kes dicatatkan, manakala 2 kes dicatat mengikut Akta Cap Dagangan 2019 dengan masing-masing 1 kes mengikut Akta Timbang dan Sukat 1972 serta Akta Kawalan Bekalan 1961. Bagaimanapun, tiada aduan diterima membabitkan masalah bekalan sepanjang perayaan kali ini. Semula kalau kita perhatikan perkembangan pada tahun ini, kita cukup berpuas hati lah sebab tak ada aduan-aduan yang begitu ketara lah. Aduan harga bagi kita lah sedikit-sedikit, so saya rasa itu memang yang tu kita tak boleh nak elakkan lah. Tapi macam mana pun tak ada isu-isu yang besar yang berlaku, dan kalau kita perhatikan bekalan mencukupi, harga pun kalau kita perhatikan berpatutan lah untuk pengguna-pengguna nikmati sepanjang Ramadan dan juga Aidilfitri. Pelbagai inisiatif dilaksana Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA bagi memastikan pelajar-pelajarnya mendapat peluang pekerjaan yang lebih luas. Antara yang giat dijalankan adalah menjalankan kerjasama dengan syarikat-syarikat yang terkemuka selain membuka peluang sewaan ruang dan premis perniagaan di dalam kampusnya. Terbaru, seorang bekas pelajar UNIZA membuka perniagaan franchise di kampus Gombada. Menerusinya, ia mampu menawarkan peluang pekerjaan secara sambilan kepada pelajar di kampus berkenaan. Kita akan boleh memberi peluang pekerjaan kepada pelajar-pelajar UNIZA sama ada yang mungkin pelajar yang bergraduat ataupun yang telah menjadi alumni untuk melibatkan diri dalam pekerjaan dengan pihak ZUS, ataupun juga mungkin kalau ada peluang untuk membuka cawangan ZUS ke apa ke, mungkin boleh dikembangkan dengan lebih besar. Dan pada masa yang sama juga, pelajar-pelajar yang sedia ada di kampus ini boleh bekerja secara part-time lah, ataupun disebut sebagai job on campus. Yang ini yang kita memang selalu usahakan dengan mana-mana industri yang masuk ke universiti untuk membuka peluang-peluang pekerjaan kepada para pelajar ataupun mahasiswa Universiti Sultan Zainal Abidin, insyaAllah. 1.26 tan pukat hantu atau pukat hanyut berjaya dikeluarkan dari dasar laut sekitar perairan Pulau Tenggol, Dungun sepanjang tahun ini. Jumlah itu hasil daripada 3 siri pelaksanaan program pembersihan di kawasan Terumbu Karang menerusi program Ghost Net Removal. Laporannya bersama Nur Ashran Muhammad Noor. Ghost Net merujuk kepada peralatan menangkap ikan seperti pukat atau jala yang terbiar di dasar laut akibat aktiviti tidak bermuara nelayan asing. Lebih 20 sukarelawan penyelam mengambil bahagian dalam operasi pembersihan itu. Pembersihan melibatkan kedalaman 18 hingga 31 meter di dasar laut. Siri pertama program berjaya membawa keluar pukat hanyut sebanyak 565.8 kilogram, siri kedua 461 kilogram dan 233.2 kilogram bagi siri ketiga. Program mendapat kerjasama Badan Bukan Kerajaan NGO dan Jabatan Perikanan Negeri Terengganu. Jadi kawasan sekitar Tenggol ni merupakan satu kawasan yang sangat cantik dan juga terdapat banyak marine life, dan antara
tarikan yang ada di tenggor ni adalah wheel shark. Jadi sekiranya kita tidak menandangi masalah ghostnet ni, jadi tarikan untuk marine life ni takut akan pupus lah. Bukan kita tak boleh buat sendiri, tapi kita sendiri pun manpower pun ada beberapa orang je. Dan benda ni lebih baik bekerjasama dengan persatuan macam Eco District dan juga perikanan. Terima kasih kepada persatuan-persatuan ni dan Jabatan Perikanan kerana menyokong program-program GhostNet ni. Pukat yang dikeluarkan akan dilupus di tapak pelupusan. Program seumpama ini sedikit sebanyak mampu mengurangkan risiko kepada kehidupan mering daripada tersangkut atau mati pada pukat hantu tersebut. Justru semua pihak berkaitan diharap dapat tampil bagi bersama-sama membantu memelihara sumber perikanan negara. Nur Ashran Muhammad Noor, RTM. Sekian perkembangan dari Terengganu, dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Kembali ke Kota Media, Angkasa Puri. Baik, terima kasih Baharum. Konflik lama dipercayai antara motif kejadian tembakan di sebuah rumah di Kampung Alu Pinggan, Pasir Mas awal pagi semalam. Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun berkata, tembakan yang dilepaskan mungkin bersifat amaran dan berkait kes lama. Mangsa yang juga merupakan pengadu mempunyai 7 rekod lampau. Oh, mana boleh. Saya rasa kita akan dapat selesaikan dalam masa terdekat. Dan kita pun dah mula, macam saya kata sebelum ni, kita perketatkan di sempadan dan berlaku ni pun di daerah di Pasir Mas yang sempadan juga menanti. Kan? Jadi kita punya second layer dan third layer mesti kuat lah. So kita perebatkan first layer dulu dengan kereta perisainya dengan apa. So second layer OCPD dengan rondaan musikal dan kereta. So kita akan perketatkan di seorang pemeriksaan lah. Setakat ini, siasatan telah mencapai 80%. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas program Back to School Ketua Polis Kelantan dan Majlis Pelantikan Pemimpin Murid SM Sains Tengku Muhammad Faris Petra. Media semalam melaporkan sebuah keluarga yang sedang nyenyak tidur dikejutkan dengan bunyi beberapa das tembakan yang dilepaskan oleh dua lelaki sebelum melarikan diri dengan sebuah motosikal.